Nitak berjaya meledak gol pertama bersama Harimau Malaya. Pemain naturalisasi negara, Nitak melakukan debut pertama bersama skuad kebangsaan dengan penuh bergaya apabila berjaya meledak gol pertama. Beliau yang diturunkan dalam kesebelasan utama pasukan menentang Kemboja dalam perlawanan persahabatan yang berlangsung di Stadium Nasional Bukit Jalil. Gandingan beliau di bahagian hadapan begitu cemerlang bersama-sama Faisal Halim dan Darren Lowe. Bola hantaran umpanan Faisal Halim ke dalam kotak penalti berjaya diledak Nitak menewaskan penjaga gol Kemboja. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.